Nur Cahaya, berkawin di usia muda, tamat sahaja peperiksaan sijil pelajaran Malaysia. Cahaya mendirikan rumah tangga dengan seorang lelaki dari keluarga kaya raya, Firdaus. Cahaya hidup bahagia bersama suami, tetapi takdir berkata lain, Firdaus disahkan menghidap sakit kanker. Cahaya menemani suaminya ke New York, Amerika Syarikat, untuk menjalani pembedahan, tetapi, Cahaya terpaksa menerima takdir, Firdaus tidak dapat diselamatkan, dia meninggal dunia, dan Cahaya berjuang di New York. Ketika Firdaus pergi selamanya, Cahaya sedang hamil, dan dia memulakan hidup baru di New York. Di New York, Cahaya belajar hidup berdikari, dia mampu menguruskan kehidupannya sendiri, dia mampu membesarkan Vivi, anak perempuannya seorang diri. Cahaya tidak bersendirian, sahabat baiknya, Zuli selalu berada di sampingnya, Zuli juga rapat dengan Vivi. Selain Zuli, sahabat arwah suaminya yaitu Aizul Hakimi banyak membantunya. Cahaya menjadi seorang kurator, banyak pengalaman pahit dan manis dilalui bersama anak perempuannya, Vivi. Aizul Hakimi banyak membantu Cahaya menguruskan kehidupan bersama anak perempuannya, begitu juga Zuli, kawan baiknya yang sangat rapat dengan Vivi. Cahaya sebenarnya sering menolak bantuan Hakimi, tetapi lelaki itu tetap bertegas mau membantu. Cahaya juga sering menjelaskan kedudukan mereka. Cahaya hanya menganggap Hakimi sebagai kawan, jika diikutkan kata hati. Cahaya tidak mau terlalu rapat dengan Hakimi, namun, dia terhutang budi pada lelaki itu. Hakimi banyak membantu Cahaya dan arwah suaminya, sejak hari pertama tiba di New York. Seiring berjalannya waktu, usia Vivi sudah mencecah 9 tahun, usia Cahaya pula sudah mencecah 27 tahun. Cahaya dan Vivi balik semula ke Malaysia, selepas bertahun-tahun menetap dan bekerja di New York. Cahaya menerima tawaran pekerjaan sebagai kurator di Gemala Klasik. Dia menerima tawaran bekerja di situ selama 2 tahun. Dalam perut kapal terbang, Cahaya tertarik melihat seorang lelaki kacak, senyuman manis, dan nampak baik. Selepas beberapa tahun hatinya tidak tertarik melihat lelaki selepas kematian suami, Cahaya tiba-tiba tertarik melihat lelaki satu kapal dengannya. Matanya tidak boleh lari dari memandang lelaki itu, malah, lelaki itu juga sempat membalas renungan Cahaya. Siapakah lelaki itu? Lelaki itu ialah Adib Huzairi bin Abdul Latif atau dipanggil Adib. Adib lelaki bujang, pernah bertunang dengan seorang wanita bernama Nazila, tetapi, pertunangan terpaksa diputuskan. Nazila terlanjur dengan Amin, abang kandung Adib. Lebih memilukan, Adib nampak depan mata Nazila dan Amin berdua-duaan dalam bilik hotel. Puan Rosa, ibu kandung mereka sangat kecewa ketika mendengar pengakuan Amin. Anak sulungnya itu mengaku sudah terlanjur dengan Nazila. Dalam keadaan terpaksa, Adib terpaksa berundur diri. Nazila bernikah dengan Amin, dan sejak itulah hubungan Amin dan Adib tidak pernah baik. Pernah sekali, Adib bergaduh dengan Amin selepas abangnya itu menjadi suami sah Nazila. Adib bersumpah akan mencintai Nazila selamanya. Sejak Amin menjadi suami Nazila, mereka tidak pernah lagi pulang ke rumah Puan Rosa. Pernah sekali Amin balik rumah tanpa membawa Nazila bersama. Amin bergaduh besar dengan Adib, mereka bertumbuk sampai cederakan diri. Beralih ke kisah Nur Cahaya di lapangan terbang, Hakimi tidak dapat menghantar Cahaya dan Vivi balik rumah. Aina, adik bongsunya terlibat dalam kemalangan dan disebabkan terlalu bimbang, Hakimi terpaksa bergegas datang ke tempat kejadian. Hakimi ada menawarkan pertolongan untuk mendapatkan taksi, tetapi Cahaya tolak, dia mau membawa Vivi makan sebelum pulang ke rumah. Cahaya dan Vivi makan bersama di sebuah restoran, dan ketika sedang makan, Cahaya terpandang Adib, dan entah mengapa Cahaya membungkus makanan Vivi dan berlari mencari Adib. Cahaya beri alasan pada Vivi, kononnya dia mengejar rakan sekolahnya, dan Cahaya menitiskan air mata, gagal mengejar Adib. Dari jauh, Adib menyaksikan kelakuan Cahaya, dia tertanya-tanya, mengapa Cahaya menangis mencarinya, dan disebabkan itulah Adib menyapa Cahaya dan Vivi. Mereka ada berbual ringkas, Adib berjaya tahu, Cahaya hanya berdua dengan Vivi. Dia tahu lelaki dalam perut kapal bukanlah suami Cahaya. Lidah Cahaya keluh, tidak dapat berkata-kata. Jantungnya berdegup laju, sungguh dia tidak mengerti apakah perasaannya ketika itu. Adib menahan taksi untuk Cahaya dan Vivi, dia tidak dapat berbual panjang, dia perlu bergegas menuju tempat kerja, dan Vivi berpesan, mereka akan makan bertiga suatu masa nanti. Kononnya upah Adib membantu mereka mengangkat bagasi yang sangat berat. Adib hanya tahu nama Vivi, tidak sempat berkenalan dengan Mama Vivi. Cahaya dan Vivi meneruskan perjalanan pulang ke rumah keluarga arwah suaminya. Tidak seperti dalam drama, ibu bapak mentua Cahaya sangat baik dalam novel. Cahaya masih rapat dengan Wahida, adik iparnya,
Datin Suryani juga sentiasa mengalu-alukan kedatangan Cahaya dan Vivi ke rumahnya. Tidak pernah sekalipun Datin Suryani membuat Cahaya terasa hati. Malah, Datin Suryani ada menawarkan untuk menjaga Vivi sepanjang cuti sekolah. Bagaimanapun, Cahaya selalu menolak dengan baik. Tetapi, dia berjanji akan selalu membawa Vivi datang melawat di rumah keluarga mentuanya. Lagipun Cahaya anak yatim piatu, tiada keluarga kandung. Waktu terus berlalu, Cahaya masih belum menerima kereta barunya. Dia terpaksa membawa Vivi ke sekolah menaiki tren, dan suatu pagi, Adip terjumpa Cahaya dan Vivi dalam tren sama. Kebetulan ketika itu kereta Adip rusak, dia terpaksa menaiki tren untuk ke lapangan terbang. Adip mengejar masa hendak ke Kuching, menyelesaikan pekerjaan tertangguh. Adip dan Vivi berbual mesra, masih mengingatkan janji temu untuk makan bersama. Sudah 3 kali mereka bertemu, dan sejak bertemu Cahaya, hati Adip tidak lagi teringatkan bekas tunangnya. Hatinya terusik setiap kali menatap wajah Nur Cahaya. Adip tidak sempat berkenalan dengan Cahaya. Dia bergegas ke lapangan terbang. Cahaya dan Adip tidak tahu nama masing-masing. Selepas menghantar Vivi ke sekolah, Cahaya menuju ke Gemala Klasik. Dia mau menandatangani kontrak pekerjaan di situ. Pengalaman sebagai kurator tetap dan kurator bebas membuat pihak Gemala Klasik menerima Cahaya menjadi salah seorang pekerja di situ. Cahaya bakal terlibat dalam proyek Numinastik, salah satu proyek besar di Gemala Klasik. Tiba di syarikat itu, Cahaya berurusan dengan Julia. Julia menjelaskan, kapten yang menjadi orang atasan Cahaya ke Kuching atas urusan kerja. Julia sudah memberikan surat tawaran kerja untuk di Semak. Ia akan ditandatangani sekembalinya bos mereka dari Kuching. Julia sempat menjelaskan peraturan yang perlu Cahaya patuhi sepanjang bekerja di Gemala Klasik. Pihak syarikat tidak menghalang Cahaya menyertai proyek luar syarikat, tetapi ia hanya terhad untuk satu proyek sahaja. Ia untuk memastikan Cahaya dapat menumpukan sepenuh perhatian bekerja untuk Gemala Klasik. Cahaya juga ada berbual dengan kapten yang Julia maksudkan. Mereka berbual melalui telepon bimbit Julia. Kapten di talian minta maaf, tidak sempat berjumpa dengan wanita itu. Ada kerja luar yang perlu dilakukan. Kapten berjanji akan berjumpa dengan Cahaya sekembalinya dia dari kerja luar. Seiring berjalannya waktu, Cahaya banyak menghabiskan waktu bersama Vivi. Kadangkala, dia terpaksa keluar makan malam bersama Hakimi. Cahaya masih tidak mampu menolak pelawaan Hakimi. Lelaki itu terlalu mendesak. Bagaimanapun, Cahaya tidak pernah berhenti menegaskan, hubungan mereka hanyalah sekadar kawan biasa, tidak melibatkan hati dan perasaan. Sebenarnya, Cahaya memang tiada hati dengan Hakimi. Sikap dan perangai panas baran lelaki itu membuat Cahaya tidak berani menanggung risiko. Bayangkan, Hakimi berani memarahi Vivi hanya karena Vivi tertumpahkan kuah di baju Hakimi. Cahaya juga pernah beberapa kali menjadi mangsa kemarahan Hakimi. Cahaya sudah beberapa kali coba menjauhkan diri dari Hakimi, tetapi lelaki itu tidak pernah menjauh, malah coba meyakinkan Cahaya dan Vivi, dia sudah berubah dan tidak akan mengulangi kesilapan sama. Sekembalinya Kapten Gemala Klasik dari Kuching, Julia diarahkan memaklumkan Cahaya untuk datang ke syarikat. Cahaya dan Kapten saling berbalas renungan. Cahaya tidak pernah menyangka, Kapten yang Julia sebut selama ini ialah Adip, lelaki yang pernah direnung sewaktu dalam perut kapal. Julia memanggil Adip sebagai Kapten karena Adip pernah bekerja sebagai Kapten kapal. Selepas peristiwa dicurangi bekas tunang, Adip mengubah pekerjaan dari Kapten kapal kepada kurator. Adip juga menjalankan bisnis Versal, membuat beg tangan wanita. Adip bekerja di 2 syarikat berbeza. Di Gemala Klasik, Adip memainkan peranan sebagai bos kedua, di bawah Datonas, dan di Versal, Adip merupakan pengasas yang mewujudkan Versal. Selepas melalui perbincangan yang agak panjang, Cahaya akan bekerja di Gemala Klasik selepas 2 minggu, dan Adip sempat menganalisis butiran pribadi Cahaya, seorang janda muda beranak 1. Adip simpan nomor telepon Cahaya dengan nama Mama Vivi. Hari berganti hari, Adip habiskan masa hujung minggu di rumah bersama Puan Rosa dan adik perempuannya, Etlin. Puan Rosa mengajak Etlin dan Adip pergi ke rumah sahabatnya. Rupanya Puan Rosa mau menjodohkan Adip dengan Wahida, anak Datin Suryani, bekas mentua Cahaya. Di rumah Datin Suryani, Wahida tiba-tiba sakit perut dan masuk ke tandas. Cahaya terpaksa menghantar minuman ke depan selepas Datin Suryani tidak berhenti memanggil. Dan alangkah terkejutnya Cahaya ketika melihat Adip ada di situ, dan disebabkan terkejut, Cahaya terjatuhkan cawan dan jari kakinya luka. Adip menjadi penyelamat, dia mencuci dan membalut jari kaki Cahaya. Semua orang di rumah itu sedikit terkejut melihat kejadian depan mata. Cahaya cepat-cepat masuk ke dapur, risau mengganggu rancangan ibu mentuanya. Pertemuan dengan Cahaya di rumah Datin Suryani membuat hatinya terusik.
begitu juga Cahaya. Sejak bertemu Adip, jantungnya sering berdebar-debar, apatah lagi ketika menatap wajah Adip. Pada satu pagi, Cahaya dikejutkan dengan panggilan telepon dari Julia. Cahaya diminta bekerja lebih awal. Salah seorang pekerja di Gemala Klasik menghantar surat perletakan jawatan 24 jam. Mereka kekurangan kaki tangan. Adip datang ke rumah Cahaya. Dia bertemu dengan Vivi. Mereka akan meluangkan masa bersama hari Sabtu nanti. Vivi mau meluangkan masa bersama. Tanpa berpikir panjang, Cahaya menerima pelawaan Adip. Dia tidak sanggup membuat Vivi hampa jika menolak beriadah bersama. Vivi juga sempat minta nomor telepon Adip. Dia menulis nomor Adip di sehelai kertas sebelum disimpan dalam telepon bimbit ibunya. Adip bekerja seperti biasa. Dia semakin ceria. Tiada lagi nama Nazila dalam kamus hidupnya. Kini, hatinya hanya ada nama Cahaya. Pernah sekali, Amin datang ke tempat kerjanya. Amin marah. Dia menuduh Adip masih mengganggu Nazila. Kononnya Adip masih coba menghubungi Nazila, dan Nazila tidak pernah angkat setiap panggilan dari Adip. Adip menjelaskan semua perkara. Dia menafikan tuduhan Amin. Selepas Amin dan Nazila berkahwin, Adip tidak pernah sekalipun mengganggu Nazila. Dia sadar kedudukan diri. Dia tidak mau merosakkan rumah tangga abang sendiri. Amin balik rumah. Dia bergaduh dengan Nazila, dan Nazila mengaku dia berbohong. Nazila sebenarnya tertekan. Dia menyesal memilih Amin sebagai suami. Kehidupan mereka susah dan perlu membayar banyak hutang. Amin meminjam uang dari seorang peminjam uang berlesen, dan uang itu dihabiskan Nazila membeli belah. Amin diugut, jika tidak membayar uang dalam tempoh masa yang ditetapkan, keluarganya akan mendapat masalah. Pernah sekali, Adip sedang makan sendirian di sebuah restoran. Nazila datang dan mau kembali bersama lelaki itu. Kononnya menyesal memilih Amin, tetapi Adip tidak mau Nazila muncul di depannya. Dia mau Nazila sadar diri. Wanita itu sudah bergelar istri, dan sudah menjadi ibu 2 orang anak comel. Nazila sebenarnya suka dikejar 2 orang lelaki, sebab itulah dia sengaja membuat Amin dan Adip bergaduh. Nazila sangat berpuas hati melihat abang adik itu bergaduh berebutkan dirinya. Hari pertama Cahaya masuk kerja, semuanya berjalan lancar, pekerjaan dapat dilakukan dengan baik. Cahaya menghantar Vivi setiap pagi ke sekolah. Cahaya akan jemput Vivi di rumah Puan Haslina selepas tamat waktu bekerja. Pukul 5 petang, Cahaya masih bekerja, dan Hakimi datang ke tempat kerjanya. Mereka akan menjemput Vivi dan akan makan malam bersama. Jam sudah menunjukkan pukul 6 petang, dan Adip hanya melihat dari jauh pergaduhan Cahaya dan Hakimi. Cahaya membatalkan janji temu bersama Hakimi di Genting hari Sabtu nanti. Dia sudah berjanji meluangkan masa bersama Vivi. Hakimi sangat marah. Dia sudah menunggu Cahaya sejam dan akhirnya mendengar berita buruk. Hakimi mengambil beg tangan Cahaya. Dia mencabar wanita itu. Kononnya tiada orang lain yang dapat membantunya selain dirinya. Cahaya berjaya membuktikan dia mampu bertahan tanpa bantuan Hakimi. Adip membantu Cahaya dan Vivi. Dia membelikan baju dan menyewakan bilik hotel. Cahaya tidak dapat pulang ke rumah. Telepon bimbit dan kunci rumah ada dalam beg tangan yang Hakimi bawa lari. Adip membatalkan janji temu. Dia perlu ke Singapura. Adip mau Cahaya menjemputnya di lapangan terbang selepas selesai pekerjaannya di Singapura. Cahaya dan Vivi ke Genting bersama Hakimi. Vivi sangat tertekan. Dia tidak suka meluangkan masa bersama Hakimi. Vivi juga sedih Adip batalkan janji temu. Cahaya memujuk Vivi. Sepanjang berada di Genting, hanya sekali Cahaya dan Vivi berjalan-jalan bersama Hakimi. Selebihnya Cahaya dan Vivi berkurung dalam bilik penginapan. Hakimi memendam perasaan marah. Seboleh-bolehnya dia tidak mau melepas amarah. Dia bimbang Cahaya semakin menjauhkan diri darinya. Hari Isnin pun tiba. Seperti yang sudah dijanjikan, Cahaya mengajak Vivi menjemput Adip di lapangan terbang. Cahaya mengambil cuti ke Melaka, mencari beberapa lukisan untuk proyek syarikat. Dia dan Vivi akan makan bersama Adip. Vivi akan dihantar ke rumah Puan Haslina sebelum bertolak ke Melaka. Di Melaka, Adip coba merungkai kehidupan pribadi Cahaya. Dia ingin tahu sudah berapa lama Cahaya hidup bersendirian bersama Vivi, dan apa yang sudah berlaku pada ayah kandung Vivi. Cahaya menangis mengingat semula kisah perjuangan hidup bersama Vivi. Disebabkan Cahaya menangis terseduh-seduh, Adip membatalkan rancangan mencari lukisan. Dia mengajak Cahaya pulang. Adip tahu kisah pasal Cahaya dari Julia, tentang suaminya mati akibat kanker dan meninggal dunia semasa Vivi masih dalam kandungan. Adip kagum selepas mengetahui perjuangan Cahaya membesarkan anak sendirian. Adip berjanji pada diri sendiri, dia mau menjaga dan melindungi Cahaya. Dia mau menjadi ayah Vivi dan suami Cahaya. Hubungan Cahaya dan Adip semakin baik.
Vivi sering berbual dengan Adip melalui WhatsApp dan panggilan telepon. Vivi juga berkali-kali mau Cahaya berkawin dengan Adip, dia mau Adip menjadi ayah barunya. Hubungan rapat Cahaya dan Adip membuat Hakimi tidak berpuas hati, dia sudah menunggu terlalu lama, dia mau Cahaya menjadi istrinya. Sehinggalah satu masa, Hakimi benar-benar hilang sabar, dia menunggu Cahaya di lot parking. Cahaya muncul, Hakimi mengajak Cahaya makan berdua, mereka akan menjemput Vivi pulang rumah selepas selesai makan. Cahaya menolak, dia penat bekerja, dia mau menjemput Vivi dan rehat di rumah. Hakimi marah, dia menarik lengan Cahaya. Julia menyaksikan semua kejadian, dia menghubungi Adip turun ke lot parking, tindakan kasar Hakimi sudah tidak terbendung, dia memukul Cahaya dan Julia terpaksa bertindak sendiri, Adip terlalu lambat. Walaupun sudah berusaha melarikan diri, Cahaya tidak dapat melawan kekuatan Hakimi, kepalanya dihantukkan pada simen dan dia tidak sadarkan diri. Nasib baiklah Adip datang, Adip dan Hakimi sempat bertumbuk, Hakimi ditangkap polis dan dimasukkan ke lokap. Julia dan Adip menghantar Cahaya ke hospital, Adip menjemput Vivi dari rumah Puan Haslina, mereka makan sebelum bergegas ke hospital. Vivi terdengar perbualan Cahaya dan Adip, dia tahu ibunya cedera ditolak Hakimi, rupanya sudah 2 kali Hakimi berkasar dengan Cahaya, Hakimi juga pernah marah Vivi, sebab itulah Vivi tidak suka Cahaya rapat dengan Hakimi, Vivi juga tidak pernah membayangkan Hakimi menjadi ayah tirinya. Banyak perkara berlaku selepas Hakimi dipenjarakan, Adip semakin rapat dengan Vivi, dia juga datang ke sekolah menandatangani rekod keputusan peperiksaan Vivi. Vivi sangat gembira, dia memperkenalkan Adip sebagai bakal ayahnya. Hakimi tidak lama dalam lokap, Cahaya tarik balik laporan, dia terhutang budi dan tidak sanggup melihat ahli keluarga Hakimi bersedih. Ainil, kakak sulung Hakimi menjemput adiknya dari penjara, dia beri banyak kata-kata nasihat, dia tidak mau Hakimi memalukan diri sendiri. Cahaya sudah terang-terang tidak suka Hakimi, dan tidak perlu paksa Cahaya untuk terima cintanya. Malah, Ainil juga nasihat Hakimi untuk tidak mengganggu Cahaya, Hakimi patut bersetuju dengan cadangan keluarga mau menjodohkan lelaki itu dengan Odah, Tauke kedai kek di kampung. Hakimi masih mencintai Cahaya, masih menaruh harapan untuk menjadi suami wanita itu, dia tidak mau dijodohkan dengan mana-mana wanita. Adip marah selepas tahu Cahaya keluarkan Hakimi dari lokap, Adip bimbang Hakimi akan bertindak kasar, Cahaya yakin Hakimi sudah berubah, Cahaya juga beri amaran, minta Adip jangan masuk campur dalam urusan pribadinya. Cahaya tidak mau Vivi terus rapat dengan Adip, dia pernah memukul Vivi menggunakan penyangkut baju, Vivi merengek mau berbual dengan Adip di telepon. Vivi jatuh sakit, dia terpaksa minta Adip datang ke rumah untuk memujuk anaknya, ajaibnya, selepas berjumpa Adip, Vivi terus sembuh. Adip berjanji akan bawa Vivi menonton wayang, jika dia lekas sembuh. Waktu terus berlalu, hubungan Cahaya dan Adip semakin akrab, namun, Cahaya masih coba menafikan perasaannya pada Adip. Pernah juga Adip bersumpah depan Cahaya di dalam bilik mesyuarat, dia bersumpah akan membuat Cahaya dan Vivi menjadi miliknya. Cahaya masih main tarik tali, masih tidak berterus terang, tidak berani jujur dengan perasaan sendiri. Adip terkejut Cahaya memohon cuti separuh hari, Cahaya tidak menyatakan sebab, tetapi Adip dapat tahu dari Vivi, Cahaya akan membawa Vivi ke Banting, dia akan ke rumah Hakimi, kononnya emak Hakimi meneleponnya agar datang ke situ, keluarga Hakimi akan mengadakan kenduri doa selamat. Vivi mengajak Adip ikut sekali, Adip sehabis baik menjelaskan mengapa dia tidak boleh ikut ke rumah Hakimi. Adip berpesan agar Vivi menjaga ibunya sepanjang berada di rumah keluarga Hakimi, dia juga suruh Vivi hubunginya jika berlaku sesuatu perkara yang tidak diingini. Di rumah keluarga Hakimi, Cahaya disindir oleh kakak sulung Hakimi, Cahaya dikata janda tidak sadar diri, sudah janda tetapi memilih calon suami, Cahaya hanya kata dia mahukan lelaki pandai memasak dan menguruskan rumah sebagai calon suami. Ketika berlangsungnya kenduri doa selamat, emak Hakimi yakin mengumumkan, Cahaya ialah bakal tunang Hakimi, bakal menjadi menantunya. Cahaya menegaskan, dia dan Hakimi hanya sekadar kawan, mereka tidak pernah berbincang pasal pertunangan. Vivi pula jujur berkata, dia tidak suka Hakimi menjadi ayahnya, Hakimi lelaki jahat yang suka marah ibunya, Hakimi pernah memukul ibunya sampai masuk hospital. Bukan itu sahaja, Vivi juga menegaskan, dia hanya suka Pakcik Adip menjadi ayah barunya, dia tidak mahukan orang lain selain Adip. Cahaya geram sebab Vivi suka mencela perbualan orang dewasa, dia membawa Vivi masuk rehat ke dalam bilik yang disediakan. Dalam bilik itulah Cahaya melepas rasa geram, dia mencubit kaki Vivi sampai berbirat, Vivi merayu-rayu minta Cahaya berhenti mencubitnya.
Vivi tidur dalam keadaan sakit dan tangisan yang masih tersisa. Hakimi dan Cahaya ada berbual bersama di luar rumah. Sekali lagi, Cahaya menegaskan hubungan mereka sekadar kawan biasa, dia tidak ada niat mahu menjadikan Hakimi sebagai pasangan. Hakimi coba menahan marah, dia meluahkan semua yang terbuku di hati. Dia menuduh Cahaya mempergunakan dirinya, sudah banyak uang, masa dan tenaga dibazirkan untuk Cahaya dan Vivi, seharusnya Cahaya menerima dirinya menjadi suami. Cahaya menafikan semua tuduhan, selama ini Cahaya mampu melakukan semuanya sendiri, tetapi Hakimi yang memaksa untuk membantu. Cahaya serba salah menolak, lagipun Hakimi bersahabat dengan arwah suaminya. Cahaya tegas berkata, dia dan Hakimi akan kekal berkawan, dan Cahaya mahu Hakimi menerima hakikat itu. Malam selepas kenduri doa selamat, Cahaya menghubungi Adip, dia meluahkan semua kekesalan di hati, dia menyesal telah mencubit Vivi. Adip pujuk Cahaya tenangkan diri, dia berjanji akan menjemput mereka esok hari. Adip akan mengajak kawan untuk datang bersama, kawannya akan memandu kereta Cahaya balik ke Kuala Lumpur. Adip sempat menyuruh ibu dan adik perempuannya menyiapkan nasi lemak dan beberapa jenis makanan yang lain. Dia beri alasan ada jamuan makan bersama rakan sekerja di Versal. Sebenarnya, Adip merancang mau berkelah bersama Cahaya dan Vivi di tepi pantai. Adip berbalas message dengan Cahaya sebelum melelapkan mata. Pukul 3 pagi, Adip terjaga dari Lena, tertera nama Amin di skrin telepon bimbitnya. Amin cedera parah, dia dipukul Peter si tauke pinjaman uang berlesen. Adip menghantar Amin ke hospital, dia memaklumkan kejadian itu pada Nazila. Selepas memastikan semuanya selamat, Adip pulang ke rumah, dia tidak maklumkan kejadian yang menimpa Amin pada ibu. Bimbang ibunya jatuh sakit memikirkan keadaan si anak sulung. Esok paginya, Adip minta bantuan Julia untuk uruskan Amin dan Nazila. Adip bantu ibu dan adiknya siapkan makanan. Adip ke Banting, sempat berbual pendek bersama keluarga Hakimi sebelum bertolak ke pantai. Mereka sangat seronok di pantai. Cahaya ligat menangkap gambar Adip secara curi-curi. Sebenarnya, Adip tidak pernah tahu. Etlin tahu Adip sering keluar dengan Cahaya. Etlin mendapat maklumat mengenai Cahaya dari Julia, pembantu pribadi abangnya di syarikat. Etlin tidak menghalang jika Adip memilih Cahaya. Dia tidak kisah jika abangnya berkahwin dengan janda anak satu. Pernah juga Etlin menguji ibunya, apakah Puan Rosa tidak kisah jika Adip memilih wanita berstatus janda menjadi menantu, dan Puan Rosa menjawab, seboleh-bolehnya dia mahu Adip berkahwin dengan anak dara. Puan Rosa juga tidak senang Adip dikaitkan dengan salah seorang model di Versal, wanita itu terlalu seksi. Jadi, Puan Rosa tidak kisah siapapun pilihan Adip, cuma itulah, Puan Rosa tidak suka budak. Budak-budak selalu membuat dia rimas dan suka bersepah. Dalam diam, Etlin merancang satukan Adip dan Cahaya. Dia merancang sesuatu untuk memastikan Cahaya dan Adip menjadi semakin rapat. Macam-macam usaha yang Etlin lakukan untuk merealisasikan hasrat berkakak iparkan Cahaya. Etlin bersama sahabat baiknya, Yusra, datang ke sekolah Vivi. Mereka bekerja sama memastikan Cahaya dan Adip cepat kawin. Etlin juga menyuruh Yusra menyamar jadi teman wanita Adip. Tujuannya ialah untuk membuat Cahaya cemburu, dan mengaku mencintai Adip. Rancangan mereka berjaya, Cahaya dan Adip saling mengaku cinta, mereka juga mendapat restu dari Puan Rosa. Cahaya mengirimkan kad undangan perkawinan pada Hakimi, disebabkan rasa kecewa, Hakimi menyuruh keluarganya meminang odah, dia mahu majelis pertunangan dan pernikahan dijalankan serentak, keluarga Hakimi mula membuat persiapan. Selepas bergelar pasangan suami istri, Cahaya bahagia, tetapi dalam masa sama bersedih, ibu mentuanya masih tidak dapat menerima kehadiran Vivi. Berkali-kali ibu mentuanya menjelaskan, dia sebenarnya tidak suka kanak-kanak, dia tidak kisah Cahaya menjadi menantunya. Seiring berjalannya waktu, satu kejadian telah membuktikan Puan Rosa sebenarnya sangat sayang pada Vivi. Puan Rosa menyuruh Vivi menghantar sambal ke rumah rakannya yang terletak tidak jauh dari rumah. Selepas beberapa jam Vivi masih tidak pulang rumah. Selepas dicari ke sana-sini, Vivi ditemui terjatuh dalam sebuah longkang, kakinya patah, dia dimasukkan ke hospital dan terpaksa ditidurkan. Puan Rosa meraung, menyesal menyuruh Vivi menghantar sambal. Puan Rosa tidak berhenti mohon maaf pada Cahaya, dan Cahaya tidak berdendam, dia mahu mereka sama-sama menjaga Vivi sehingga sembuh. Hikmah di sebalik kejadian jatuh longkang, Puan Rosa sudah jatuh sayang pada Vivi, mereka seakan tidak dapat dipisahkan, masing-masing selalu rindu jika berjauhan. Paling menggembirakan Vivi ialah dia bakal bergelar kakak, Cahaya mengandung anak kembar, walaupun bakal mendapat anak baru, kasih sayang Adip terhadap anak tirinya tidak pernah berubah, malah semakin kuat.
Apakah yang telah berlaku pada Hakimi selepas Cahaya berkahwin dengan Adip, walaupun suka dengan sikap Odah yang suka buat lawak, tetapi semuanya tidak berjalan lancar. Odah ditinggalkan di majelis pernikahan, Hakimi hanya memberikan sekeping surat dan wakil dari pihak keluarga untuk minta maaf. Hakimi telah membawa diri ke Abu Dhabi. Selepas Cahaya menolak cintanya, Hakimi selalu balik kampung meluangkan masa bersama Odah. Rupanya Odah memberi syarat pada Ainil, jika mau resep Ike, Hakimi perlu berkawin dengannya. Tetapi sebenarnya Odah hanya bergurau, Hakimi pun sudah mengetahui semuanya. Tetapi Hakimi sebenarnya hanya menjadikan Odah stesen pelarian, dia mau melupakan Cahaya, tetapi ketika hari pernikahan sepatutnya berlangsung, Hakimi sadar kesilapan diri, dia tidak mau Odah menjadi mangsa. Hakimi sadar dia tidak mencintai Odah, dia memilih undurkan diri. Adip tahu satu kebenaran yang menyakitkan mengenai Vivi terjatuh longkang. Ketika melihat album pernikahannya, Vivi tiba-tiba mengungkapkan kebenaran, dia sebenarnya telah ditolak seseorang sampai jatuh dalam longkang. Orang itu ialah Nazila. Adip telah mendapatkan bukti rekaman kamera litar tertutup, dan nampak dengan jelas, Nazila telah menolak Vivi. Adip tidak mau melibatkan pihak polis, dia datang berjumpa dengan Nazila, dia memberi amaran pada wanita itu, jangan sesekali mengganggu istri dan anak-anaknya. Jika Nazila tetap mengganggu, dia akan melaporkan kejadian tolak Vivi jatuh longkang. Novel Hai Cinta dengarkanlah berakhir bahagia, ia sangat berlainan dengan versi drama, jalan cerita drama lebih rumit dan penuh konflik. Admin sengaja buat alur cerita versi novel secara ringkas dan padat, jangan lupa layan versi drama. Terima kasih karena sudi meluangkan masa menonton video dari channel kami, semoga kita semua dimurahkan rezeki.